Di Perlis, polis berjaya menumpaskan sindiket yang menjadi negeri itu sebagai transit pengedaran dadah. Lebih 161 kilogram ganja dan lebih 4 kilogram syabu dirampas, terbesar tahun ini. Menurut Ketua Polis Perlis SAC Dato' Sri Nasaat, suspek berusia antara 27 hingga 51 tahun itu ditahan dalam 7 serbuan berasingan di Kangar dan Padang Besar Perlis serta Sungai Buloh, Selangor pada 4 hingga 7 Ogos lalu. Penahanan mereka membawa kepada rampasan hampir 165 kilogram dadah bernilai lebih RM600,000. Turut dirampas 3 unit kereta dan 10 motosikal bernilai RM389,000. Kes disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 dan Seksyen 15-1A Akta Sama.